saya Raifah Zulkifli, peneraju siaran pagi bernama Radio. Hai, saya Akmal Hafiz Ruslan, pembaca berita untuk RTM dan Nabiha Puteri. Baik, bersama kami untuk Masak-Masak Bersama Keluarga 30 Menu Ramadan. Kita nak masak sesuatu yang istimewa. Apa nama masakan kita? Ketam bercili daun kucai. Ketam bercili. Okey, so kita nak kenalkan bahan-bahan masakan yang ada. Perlu ada ringkas senang tu kan? Apa dia, Menteri? Yang pertama, Menteri. Sos cili. Mana sos cili? Lagi? Dengan bawang. Sos cili, bawang besar. Sos tiram. Cili. Kita ada bawang putih. Dan of course ketam dan kucai. Tapi sebabkan kita ialah wanita yang berkerjaya, jadi ni semua yang kita dah siap blender. Kita dah blend kisar dan kita campurkan semula. Ini ialah bahan-bahannya. So sekarang kita nak pergi dapur, kita nak goreng, kita nak masak. Cara dia mudah sangat, semua orang boleh cuba. Tunggu. Okay, kita masukkan semua yang kita dah blend tadi. Sampai wangi lah, sampai tinggi dia masak. Then apa tu? Chili sauce. Ada orang dia suka guna sos Thai. So bergantunglah kepada citarasa anda. Lepas tu kita masukkan sikit sos tiram. Nanti ada yang tanya, tak pakai garam ke? Sebenarnya sebab kita dah pakai sos tiram ni, kita bajet-bajet lah kan, puasa-puasa ni tak tahu. So kita tak letak garam lah sebab kita dah ada sos tiram, kita dah ada sos cili. Depends lah kalau anda suka nak letak macam perencah ayam ke, perencah ikan bilis ke, semua boleh. Sebab kita yang buat dia. Jadi rasa macam dah masak, kita punya bahan tumisan ni, kita boleh masukkan semua sekali ketam-ketam ni. Senang je. Gaul. Masukkan daun kucai ni. Boleh tabur kan? Lagi? Semua. Alright, jadi kita gaulkan dia. Siap dah? Sampai jumpa. Bye.